Kita main Minecraft PvP. Tapi dia main not buff. Saya pun main not buff sikit. Oh, nak ada keyboard. Saya tak nak lawan orang keyboard. Yeah, nak guna controller. Saya nak bunuh dia. Datanglah sini orang controller. Saya tak boleh interrupt dia orang. Wait, saya boleh lah interrupt dia orang. Oh, interrupting is not allowed. Ada tak orang yang saya boleh bunuh? Ada tak orang saya boleh bunuh? Tak ada. Kenapa tengok show ni? Sebab apa benda ni? Oh no! Oh no! Kan ada orang nak main UHC. Okay, combo. Saya tak pandai main combo tapi ni bagus. Ah, tolong. Jangan combo saya. Yeah. Hello, saya nak main nak. Okay. Ke sumo. Ambil. Yes! Yeah! Saya sangat pandai. Apa ni? Saya semua pandai. Okay, jom main. Alah, apa ni? Saya tak nak main resistance. Yeah,
No. Okay, sekejap. Saya ada komen nama Slash. Okay, dah. Knock! Yes, I suka knock. Macam Allah. Punch. No! No. MLG Rush. Macam mana nak main? Bet. Macam Bet Wars. Saya pandai main Bet Wars kat Roblox. Yes! Yes! Dia punya ping tu tak berdua juga. Ambil tu. Macam mana ni?
Não! Não! Okay, so why not buff? Hello. Oh yes. First kill of the day. They're not revenge! They're not revenge! They're not revenge! They're not revenge! Ah! Ah, don't know! Ah! No, no, no! Oh. Okay. Don't tell me UHD, they scream and win UHD. No! Okay, don't jump right here. That. Not more lamp. Don't mind. We get HD again. Okay. Yeah, me. Oh my god. UHT Susa. Don't tell my not buff lagi. Hello, ada orang nak kena interrupt. Yo! Thank you.
Yes! Oh, yes! Okay, guys, gracias a los siguientes videos.